Good job, baby. Have fun, mommy. Hey, satu. Hey, hey. Good job, baby. Apa dah jadi toke sate sekarang? Business kan. Terima kasih datang semua. Tapi ada dua je customer. Okay, Faz sangat-sangat excited tonight sebab tonight adalah merupakan satu malam memang Faz tunggu dah for a few weeks sebab jarang-jarang sekali Faz dapat tonton penyanyi kesayangan Faz yang Faz paling minat sangat-sangat, which is Datuk Sheila Majid. Rasanya sangat susah nak jumpa beliau, sangat susah nak tengok beliau di social media event, apatah lagi menyanyi di depan. Last kali rasanya Faz bertemu dengan Kak Sheila was masa event Besties Faz, that was last year in February, and before that Kak Sheila perform juga dekat wedding Faz, that was years ago. But especially excited malam ni untuk tonton beliau menyanyi. Malam ni Faz akan update banyak kat TikTok. Kalau tak malam ni, besok lusa. Siapa yang berada di sini, hope to see you guys later. Enjoy the show. Yeay, Sheila Majid. Audio or video recording. Ada Dayan Rufaisa kat sini. Tak apa-apa, minat Dayan. If you need any further assistance. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Thank you guys, I love you. Mwah. Thank you Universal Music Malaysia for this lovely bouquet of flowers. Thanks again.